İskender dünyayı fethediyordu. Her kapı önünde açılıyordu. Doğuya yürüdü, Türk iline geldi. Şuhan bekliyordu zaten onu. Savaşmadı, kaçmadı da çekildi ordusuyla yavaş yavaş. İskender ardından koştu durdu. Şuhan kayboldu bozkırda. Bozkırda savaşmak başka iştir. İskender bunu geç öğrendi. Uymal yolları uzadı, yoruldu. Şuhan geriden vurdu taktikle. İskender anladı bu savaşı kazanamaz, çekildi geri döndü Türk ilinden. Şuhan kazandı savaşmadan, akıl kılıçtan keskin oldu yine. Şuhan güldü İskender'e, dünyayı fethettim ama beni değil. Bozkır taktiği kazandı. Şuhan güldü İskender'e, dünyayı fethettim ama beni değil. Türk zekası yenilmez biz. İskender İran'ı yıktı, Mısır'ı aldı, Hint'e kadar uzandı sınırı. Ama Türk bozkırında durdu, Şuhan'ın önünde adım atamadı. Çünkü Türk savaşçısı farklı savaşır, meydanda değil beyinde kazanır. Geri çekilmek kaçmak değildir, düşmanı bitirmek için geri çekilmez. Zeka cesaretten büyüktür bazen, Şuhan bunu uyguladı mükemmel. Kılıçsız zafer en büyük zaferdir, kan dökmeden kazanmak erdemdir. Türk kanları bunu bildi hep, hem kahraman hem de bilge oldular. Şuhan'ın adı Uygur destanlarında, Türk tarihinin ilk sayfalarında. İskender'i durduran Türk kanı, tarihin büyük sırrı bu işte. Büyük İskender her yeri fethetti ama Türk'ü hiç fethedemedi. Şuhan bunu gösterdi dünyaya, Türk toprağına kimse giremez. Şuhan güldü İskender'e, dünyayı fethettim ama beni değil. Bozkır taktiği akıl kazandı. Akıl kazandı. Terangkan usang, bumi semenanjung emas. Lakaran purba tolermi bukan sekadar garisan, tersirat makna di balik helaian zaman. Golden Curson Age, bumi emas yang bernafas. Di sini jejak lama masih setia berbekas. Bukan sekadar debu di kaki yang singgah, kau tetap berdiri memelihara darah keturah teranyam dalam sejarah, menyala perlahan tak pernah padam. Wahai Bani Jawi, sedarlah
Pada diamnya tersimpan 1000 cerita. Kemana hilangnya jiwa para penjaga yang dulunya setia memikul rahasia. Warisan itu bukan sekadar tinggalan masa, ia masih bernafas dalam jiwa yang setia. Amanah lama bukan sekadar tinggalan masa, ia dijaga rapi dalam jiwa, bersemi dalam hati yang setia. Kita Zuriat Timur, kita Zuriat Timur, kita Zuriat Timur. Peliharalah warisan ini, jangan jadi asing di tanah sendiri. Peganglah pada akar tauhid, jagalah kalbu, berpandukan akal, santuni budi, kerana yang setia takkan hilang dari bumi. Bumi semenanjung emas, Zuriat Timur yang tersimpan dalam takdir. Di hujung dunia suaramu kembali bergetar. Bani Jawi bukan sekadar nama yang terukir, kau penjaga amanah yang lama tersisir. Bangkitlah dengan hikmah dan takdir. Ingatlah, emas itu bukan pada kilau yang zahir, tetapi pada jiwa yang tetap berzikir. Bani Jawi, kau bukan sekadar warisan, kau adalah penjaga yang menunggu masa untuk difahamkan. Bukan manusia biasa, kekuatannya dari yang esa. Tangan kosong tanpa senjata, singa rebah tak lagi bernyawa. Musuh mengintai dari kejauhan, hati terbakar penuh kebencian. Dalam diam mereka merancang, dan cintanya
melangkah bak cahaya, namun niat bersulam dosa. Lembut katanya memujuk jiwa, menggali rahasia tersimpan lama. Dalam bisik yang mendesak, dengan tangis rayu melekat, akhirnya terbuka satu hakikat. Rahasia terlepas jadi penamat. Dia sang perkasa, kini rebah tanpa daya, dirantai dalam gelap dunia, dikhianati cinta yang dusta. Matanya dibutakan, dunia jadi kelam, tubuh dirantai di antara tiang. Dia dihina dalam tawa yang kejam, namun jiwanya tak pernah padam. Dengan sisa nafas yang ada, dia memohon pada Yang Esa agar dikurnia sisa tenaga, menghapuskan segala derita. Tiang runtuh bersama dunia, musuh terkubur sekelip mata. Dia pergi bersama luka, namun namanya kekal selamanya. Dalam gelap yang tak berbayar, ada sumpah yang belum selesai. Bila darah mencemar tanah, bayang hitam akan kembali. Kabut malam menelan arah, langkah sunyi tidak berjejak, antara nyata dan cerita lama. Namamu hidup tak pernah lekang. Angin tua berbisik lembut, melakar kisah yang coba dipadam. Bukan semua pahlawan dikenang, ada yang hilang demi peranan.
siapa yang dulu mula menjaga, maka bayang akan kembali menagih janji yang dimungkiri. Panglima hitam bangkit dari bayang, bila tanah dipijak tanpa timbang. Namamu terikat pada sumpah lama, dalam gelap kau jadi cahaya. Panglima hitam tak sekadar nama, darahmu bersatu dengan pusaka. Tak terlihat namun kau ada, menjaga bumi dari penderhaka. Dia tak mati, hanya menunggu. Bila tanah menangis, memendam luka. Bila warisan dijual tanpa rasa, langkahnya akan kembali membentak. Walau dunia tak pernah sedar, bukan untuk dikenang, tidak untuk disanjung, hanya untuk memastikan tanah ini tidak hilang. Panglima hitam sentiasa ada dalam jiwa yang masih berani. Selagi sumpah belum terlerai, namamu akan terus berdiri. Panglima hitam menggamit seruan, kami pewaris yang masih mencari. Jika bayang adalah jalanmu, biarlah kami menerus jalan. Tiada pusara tak pernah pergi, dalam setiap bayang dia masih berdiri. Ergene kona düştük, biz mahsur kaldık. Game over. Bizi çıkış bulamadık. Yıllar geçti, nesiller doğdu büyüdü. Türk kanı kaynamaya devam etti işte. Atalarım bağırdı gökyüzünde. Tanrı Tengri cevap ver bu kullarına.
kurban kestik, dualar ettik, yalvardık ama Demirdağ yerinden hiç kalkmadı. Ta ki o gün bozkurt göründü önümüzde, gözleri alev saçtı baktı gözümüze. Bizi çağırdı, daha doğru yürüdük, körlükler kurduk, ateşler yaktık sürdük. Demir eridi, aktı seller gibi, dağ yarıldı, açıldı kapı gibi, ışık göründü, karanlık bitti, Türk milleti yeniden özgür oldu işte. Bozkurt yol gösterdi, biz yürüdük, Demirdağ'ı erittik, biz çıktık. Ergenekon yandı, Türk milleti kalktı. Bozkurt yol gösterdi, biz yürüdük.